Ini pula amaran kepada majikan yang menyalahguna bantuan program subsidi upah PSU. Mereka diberikan tempoh 14 hari untuk memulangkan semula dana tersebut bagi mengelak dikenakan tindakan tegas. Setakat ini pihak kementerian menerima aduan membabitkan 89 majikan dan 846 pekerja. Kalau ada yang abuse, ambil duit tapi tak bayar pekerja, mungkin dia kena pulangkan. Ada juga macam-macam alasan. Kadang-kadang ada juga majikan dah ambil duit tetapi tak bayar kepada pekerja. Dia bagi alasan pekerja itu datang kerja dan macam-macam. So kita minta mereka pulangkan dalam masa 14 hari. Beliau merasmikan Karnival Penjana Kerjaya Kementerian Sumber Manusia 2020 di Sungai Siput, Perak.